Saya makanan segera yang diproses. Saya ada banyak garam, gula dan perasa tambahan. Tetapi seimbangkah saya untuk dimakan? Assalamualaikum. Salam sejahtera murid-murid. Hai, anda sedang menonton Didik TV KPM bagi slot tahap 1 bersama saya Nisa K. Hari ini ada perkara yang menarik yang nak kita belajar bersama-sama dan kita telah lihat siapakah guru yang bersama-sama dengan kita, iaitu Cikgu Arif Hadri dari SK Pandan Indah. Hai Cikgu. Ya, hai Nisa. Wah, menariknya. Sausage, ya. Makanan kegemaran ramai nampaknya. Ya, makanan kegemaran ramai. Tetapi adakah seimbang untuk dimakan? Itu nanti kita fikirkan sama-sama. Tetapi cikgu, hari ini kita juga dibantu oleh juru bahasa isyarat, iaitu Cikgu Nur Ilda Kamaruzaman dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor, Shah Alam Selangor. Baiklah, cikgu, apa yang kita nak belajar pada hari ini? Topik kita, cikgu, banyaknya makanan yang sedap-sedap. Ya, Nisa, seperti yang kita sedia maklum, hari ini kita akan belajar tentang makan seimbang hidup cemerlang. Wow. Bagaimana nak makan seimbang hidup cemerlang itu? Sebelum tu kita nak perkenalkan terlebih dahulu murid dalam Google Meet, kerana kita bukan hanya bertiga tetapi kita ada empat lagi murid dalam Google Meet. Betul tu. Jom kita berkenalan dengan mereka, cikgu. Siapa ada dengan kita? Baiklah, murid yang pertama kita ada Khairin Ros Safia binti Kamaruzaman. Hai Khairin Ros. Murid yang kedua kita ada Nur Azra Ilana binti Muhammad Azrul. Selamat datang Nur Azra. Murid yang ketiga Azahra binti Abdul Aziz. Hai Azara. Dan murid yang keempat, Aisyah Sofia binti Amir Ikram. Hai Aisyah Sofia. Ya, untuk makluman Nisa dan juga semua penonton, murid-murid ini merupakan murid tahap 1 di Sekolah Kebangsaan Pandan Indah Ampang, Selangor Darul Ihsan. Sekolah saya tu. Wah, baiklah Cikgu Arif, jom kita nak teruskan sesi kita pada hari ini. Silakan cikgu. Ya, baik. Terima kasih Nisa. Baiklah penonton dan juga murid-murid yang berada di dalam Google Meet, hari ini standard pembelajaran Bahasa Melayu tahun 2 kita merupakan membaca, memahami dan mencari berkaitan dengan idea utama. Jadi di akhir siaran ini nanti, murid-murid akan pastinya mencapai objektif membaca, memahami dan menyelesaikan ataupun mencari idea utama berkaitan dengan menu seimbang. Ha, pasti ada yang tertanya-tanya, apa itu menu seimbang? Mudah sahaja, kita perlu makan mengikut piramid makanan dan juga pinggan sihat Malaysia. Barulah hidup sihat, tubuh cergas, badan pun senang bekerja. Wah, baik Nisa. Tak sabar-sabarlah saya nak mengetahui, tapi senampak macam sedap je ni. Tetapi sebelum itu, murid-murid di rumah, kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. TV KPM. Murid-murid, kembali ke Didik TV KPM. Masih bersama Nisa. Belum nak makan, kita nak belajar hari ini dengan Cikgu Arif. Jom cikgu, kita teruskan kelas kita.
Baik, jom Nisa. Macam saya katakan tadi, tajuk kita pada hari ini ialah makan seimbang hidup cemerlang. Jadi dalam segmen ini kita nak beraktiviti, mari cari. Apa yang nak dicari tu? Sebelum kita cari, kita baca terlebih dahulu. Jom murid-murid yang berada di rumah maupun di dalam Google Meet, jom kita baca. Silakan. Baik, murid-murid dalam Google Meet, ada yang berminat untuk membaca? Ada sesiapa nak cuba untuk baca? Baik, kita lihat Azra Ilana angkat tangan terlebih dahulu. Silakan Azra Ilana untuk baca. Manusia perlu makan makanan seimbang untuk hidup sehat. Menu sehat harian yang seimbang mestilah mempunyai 4 kumpulan makanan seperti dalam piramid makanan Malaysia. Makan secukupnya hasil bijirin. Antara contohnya ialah nasi, mi atau roti. Makan banyak pelawas. Antara contohnya ialah buah-buahan dan sayur-sayuran. Makan secara sederhana sumber protein. Antara contohnya ialah ikan, ayam, daging, kacang, susu dan produk penyusu. Makan sedikit sahaja makanan tambahan. Antara contohnya ialah lemak, minyak, gula dan garam. Wah, bagusnya bacaan Azra Ilana. Berikan tepukan untuk Azra Ilana, murid-murid. Bagaimana murid-murid yang berada di rumah? Adakah anda juga dapat membaca selancar Azra Ilana itu tadi? Itu bacaan. Setelah kita baca, kita dah faham petikan ini dan pastinya kita boleh mengenal pasti idea utama. Macam mana nak kenal pasti itu? Nisa tahu. Macam mana, cikgu? Kalau Nisa tak tahu, murid-murid tak tahu, jom saya kongsikan. Kita ada 3 tip mencari idea utama. Yang pertama, frasa ataupun ayat yang pertama dalam setiap perenggan. Yang kedua, lazimnya kata kerja pada ayat pertama daripada setiap perenggan. Yang ketiga, bukan contoh. Jadi ada 3 tip ini sahaja untuk mencari idea utama daripada perenggan yang telah kita baca atau petikan piramid makanan yang telah Azra Ilana baca tadi. Jadi jom sama-sama kita cari. Jom. Daripada petikan ini untuk perenggan pertama, Cikgu Arif dah kongsikan pun idea utamanya ialah manusia perlu makan makanan seimbang untuk hidup sihat. Yang ditulis merah itu merupakan idea utama, manakala yang berwarna ungu itu merupakan kata kerja. Jadi, untuk idea utama perenggan satu, manusia perlu makan makanan seimbang. Untuk hidup sihat, boleh juga diletak, boleh juga disingkirkan kerana kita nak mencari idea utama sahaja. Baik. Baik. Jelas murid-murid di dalam Google Meet dan juga yang berada di rumah? Jelas? Dapat ikuti? Baik, kalau kata jelas, jomlah kita cari. Dah bersedia nak mencari idea utama untuk perenggan yang seterusnya, murid-murid? Sedia, murid-murid? Ya, semua dah angguk, cikgu. Baik, kita nak cari. Untuk perenggan dua, makan secukupnya hasil bijirin. Antara contohnya ialah nasi, mi atau roti. Siapa nak kongsikan idea utama perenggan dua ni? Siapa? Angkat tangan. Azra Ilana angkat tangan sekali lagi. Paling pantas. Silakan Azra Ilana. Makan secukupnya hasil bijirin. Makan secukupnya hasil bijirin. Nisa rasa betul atau kurang betul? Nisa rasa betul, Datuk Cikgu. Betul. Bagaimana? Mari kita saksikan jawapannya. Kita semak. Makan secukupnya hasil bijirin. Makan betul. Itu kata kerja. Secukupnya hasil bijirin merupakan ayat pertama dalam perenggan yang kedua. Jadi, tepat sekali. Kita berikan 5 wah untuk Azra Ilana. Baik. Macam mana murid-murid lain? Teruja tak nak cuba lagi? Jom kita cuba, murid-murid yang berada di rumah juga. Jomlah sama-sama kita cuba. Seterusnya. Okey, kita ada perenggan ketiga, perenggan keempat dan perenggan kelima. Mari sama-sama kita cuba. Kita lihat, baca, kemudian kita faham dan carilah idea utama berdasarkan perenggan tiga, perenggan empat dan perenggan lima. Kak Nisa pun carilah sekali. Jom. Baik,
Bagaimana murid-murid? Sudah bersedia dengan jawapan anda? Idea utama peringkat 3, 4 dan 5? Bersedia. Murid-murid yang berada di rumah, sudah bersedia? Jom kita lihat jawapan untuk idea utama peringkat 3, 4 dan 5. Ha? Ada yang nak cuba? Ha? Dah tertunjuk jawapan. Kita patah balik. Okey, ha, dah tertunjuk jawapan. Tak apa, tak apa, tak apa. Ha, kita berikan Azra Ilana. Azra Ilana sekali lagi. Tak apalah sebab dia pantas. Kita berikan sekali lagi. Baik, silakan. Makan banyak pelawas. Makan banyak pelawas peringkat 3. Nisaki kunci jawapan tu ya. Baik. Peringkat 4, siapa nak cuba? Siapa peringkat nak cuba? Segera angkat tangan. 4. Siapa? Siapa peringkat 4? Ha, kita persilakan Aisyah Sofia peringkat 4. Silakan Aisyah Sofia. Makan secara sederhana sumber protein. Makan secara sederhana sumber protein. Kita kunci jawapan itu dan peringkat 5. Ada lagi mana-mana murid yang nak cuba ataupun murid di rumah? Angkat tangan. Ha. Okey, kita nampak Azahra di situ. Ha, sila nyatakan jawapan anda. Makan sedikit sahaja makanan tambahan. Makan sedikit sahaja makanan tambahan. Bagaimana cikgu? Kita lihatlah jawapannya. Kita semak sama-sama. Okey, peringkat 3, makan banyak pelawas. Azra Ilana sekali lagi mendapat 5. Tahniah. Seterusnya peringkat 4, makan secara sederhana sumber protein. Aisyah Sofia pun dapat 5. Dan peringkat 5, makan sedikit sahaja makanan tambahan. Azra pun dapat 5. Tahniah. Ucapkan untuk kesemua murid. Bagaimana murid-murid yang berada di rumah? Adakah anda juga berjaya mendapat 5 wah seperti murid-murid dalam Google Meet? Kalau belum, kena semak sekali lagi mengapa salah. Ataupun Nisa, sebenarnya mereka ni dah dapat clue jawapan tadi. Sebab kan tadi saya terbuka jawapan. Mungkin ada yang keliru, cikgu. Mungkin ada yang keliru. Tak apa, saya terangkan sekali lagi. Kita dapat lihat untuk peringkat 3 itu, kenapa jawapannya makan banyak pelawas? Kerana seperti 3 tips tadi, kita ada frasa ataupun perkataan pertama, ayat pertama daripada satu peringgan. Seterusnya, lazimnya kata kerja daripada ayat yang pertama. Dan yang ketiga, bukan contoh. Jadi, tepat sekali. Makan banyak pelawas itu merupakan idea utama peringkat 3. Seterusnya, untuk peringkat 4, makan secara sederhana sumber protein. Juga ada perkataan makan, kata kerja di situ. Dikira juga sebagai idea utama dan ayat itu secara menyeluruhnya dikira sebagai idea utama untuk peringkat 4. Dan yang terakhir, peringkat 5, juga ada makan di hadapan itu kata kerja dan ayatnya makan sedikit saja makanan tambahan. Itu juga dikira sebagai idea utama untuk peringkat 5. Jadi kita nak lihatlah Nisa keseluruhan idea utama yang telah kita peroleh daripada petikan piramid makanan itu. Jom cikgu, boleh cikgu bantu bacakan. Okey, baik. Kita persilakan mana-mana murid untuk bacakan. Silakan. Idea utama. Khairin Rose nak cuba? Silakan Khairin Rose. Idea utama petikan piramid makanan Malaysia. Silakan. Malaysia perlu makan makanan seimbang iaitu makan secukupnya hasil digiri dan banyak pelawas. Makan secara sederhana sumber protein dan sedikit sahaja makanan tambahan. Baik. Tepat sekali. Itulah keseluruhannya. Idea utama yang telah berjaya dikumpulkan oleh murid-murid kita. Cikgu, boleh kita beri 5 wah kepada Khairin Rose? Boleh. Sebab dia yang berjaya baca. Tahniah diucapkan untuk Khairin Rose. Jadi, Nisa? Ya, baiklah. Sebelum kita sambung pelajaran kita pada hari ini dengan aktiviti yang lebih menyeronokkan, kita berhenti rehat seketika. Murid-murid di rumah, jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini di Didik TV KPM.
Didik TV KPM. Masih menonton Didik TV KPM dan kali ini kita nak lakukan aktiviti sebab Kak Nisa tak sabar nak beri markah dan juga wah kepada murid-murid. Jom cikgu kita teruskan. Jom Nisa. Ha, kita kini dalam aktiviti baca cepat, jawab tepat. Wah. Ha, bagaimana nak baca cepat dan jawab tepat itu? Ha, mari sama-sama kita baca terlebih dahulu baru kita boleh main. Betul. Aha. Jom kita teruskan. Baiklah. Murid-murid di dalam Google Meet ada tak? Siapa-siapa nak cuba baca petikan pinggan sihat Malaysia ni? Macam di atas kepala saya ni. Ada sesiapa nak cuba baca? Cuba, cuba angkat kita tangan. Kita persilakan Khairi Ros Safia untuk bacakan. Silakan. Pinggan sihat Malaysia boleh dirujuk untuk mendapat makanan seimbang. Pinggan sihat Malaysia amat sesuai untuk kita. Isi suku pinggan dengan hasil berjirit. Antara contohnya ialah nasi, mie atau roti. Isi suku pinggan lagi dengan sumber protein. Antara contohnya ialah ikan, ayam, daging, kacang atau telur. Isi separuh pinggan dengan terawas. Antara contohnya ialah sayur dan buah. Bagi melengkapkan hidangan, minum air kosong atau minuman tanpa bahan tambahan. Antara contohnya ialah gula, susu atau produk tertentu. Wah, tahniah. Bagus sekali bacaan. Cukup lancar dan jelas bacaan Khairi Ros Safia tadi. Tetapi cikgu, bagaimana saya nak berikan markah kepada Khairi Ros? Belum lagi. Sebab dia belum bermain lagi permainan baca cepat, jawab tepat. Jadi jom kita nak main permainan baca cepat, jawab tepat. Ha, seperti biasa, arahannya berdasarkan petikan yang anda baca tadi, pinggan sihat Malaysia. Anda perlu nyatakan idea utama yang telah anda jumpa dalam setiap perenggan. Jadi kita nak main secara berkumpulan lah kali ini. Boleh. Tadi dah secara individu, kali ini kita ada kumpulan roti dan kumpulan pasta. Siapa nak jadi ahli kumpulan roti? Siapa nak jadi ahli kumpulan roti? Kita persilakan Azra dan juga Aisyah Sofia jadi kumpulan roti. Baik. Manakala kumpulan pasta, kita persilakan Khairi Ros dan juga Azahra. Bagaimana murid-murid di dalam Google Meet dan juga penonton yang berada di rumah ataupun di mana juga anda berada? Sudah bersedia? Sedia. Kalau sedia, jom kita baca cepat, jawab tepat. Baik. Perenggan pertama, sila baca dan nyatakan idea utama daripada perenggan satu ini. Mana-mana dipersilakan murid-murid dalam Google Meet, angkat tangan. Kita persilakan Azahra dari Kumpulan Pasta. Silakan. Rujuk pinggan sihat Malaysia. Rujuk pinggan sihat Malaysia. Betul atau salah tu? Bagaimana cikgu? Jom kita simak. Betul ke? Pinggan sihat Malaysia boleh dirujuk. Itu merupakan ayat pertama dan kata kunci ataupun kata kerjanya dirujuk. Jadi idea utama perenggan satu, rujuk pinggan sihat Malaysia. Betul, betul jawapan Azahra. Jadi kita berikan 5 wang untuk kumpulan pasta. Jadi kumpulan pasta di bahagian kiri Kak Nisa. Baik. Kita berikan 5 wang. Wah. Seterusnya, bagaimana murid-murid lain? Dah bersedia? Kita nak uji lagi perenggan yang seterusnya. Kita lihat. Perenggan 2 dan 3. Siapa nak cuba perenggan 2? Angkat tangan. Aisyah Sofia angkat tangan terlebih dahulu. Kita persilakan Aisyah Sofia untuk perenggan 2. Isi suku pinggan dengan hasil bijirin. Isi suku pinggan dengan hasil bijirin. Betul atau kurang betul? Bagaimana? Tak apa, kita kunci terlebih dahulu jawapan itu. Baik. Untuk perenggan 3. Ada sesiapa nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Khairi Ros dari kumpulan roti. Dipersilakan. Isi suku pinggan lagi dengan sumber protein. Isi suku pinggan lagi dengan sumber protein. Tadi isi suku pinggan dengan hasil bijirin. Ini perenggan 3, isi suku pinggan lagi dengan sumber protein. Bagaimana murid-murid yang berada di rumah? Anda juga jawapan dapat menjawab jawapan yang sama ataupun berbeza? Yeah. Jom kita tengok. Kita semak sama-sama.
Jawapan untuk peringkat dua. Isi suku pinggan dengan nasi bijirin. Kita berikan 5 wah untuk kumpulan roti. 5 wah. Wah. Seterusnya, peringkat tiga. Isi suku pinggan lagi dengan sumber protein. Betullah jawapan Kairi Rose. Kita berikan 5 wah untuk kumpulan pasta. Wah. Banyak sungguh. Nampaknya kali ini kumpulan pasta mendahului. Bagaimana kumpulan roti? Kita nak cuba lagi tak? Nak cuba lagi? Penonton di rumah nak cuba lagi? Jom kita cuba. Peringkat 4 dan 5. Siapa nak cuba? Ada nak cuba? Nyatakan idea utama. Azra Ilana, peringkat 4, nyatakan. Isi separuh pinggan dengan pelawas. Isi separuh pinggan dengan pelawas. Kita kunci jawapan itu. Baik. Untuk peringkat 5. Ada mana-mana murid peringkat 5? Kita persilakan Azahra dari kumpulan pasta. Silakan. Minum air kosong atau minuman tanpa bahan tambahan. Kita kunci jawapan tu dan mari sama-sama kita semak. Siapa yang betul? Peringkat 4, isi separuh pinggan dengan pelawas. Kita berikan 5 wah untuk kumpulan roti. Roti. Betul. Ya, jawapan dari Azra. Baik. Seterusnya kita lihat pula peringkat 5, minum air kosong atau minuman tanpa bahan tambahan. Minum kata kunci, kata kerja di situ dan minum air kosong atau minuman tanpa tanpa bahan tambahan merupakan idea utama untuk peringkat 5. Jadi kita berikan 5 wah untuk Adi Azhara juga kumpulan pasta. Adi Azhara kumpulan pasta. Ya, tahniah. Jadi kita dah ada kelima-lima peringkat. Kita dah habis dah peringkat-peringkat kita. Ya. Jadi bagaimana murid-murid yang berada di rumah? Penontonnya menonton setia awal dari awal tadi, anda telah berjaya baca cepat dan jawab tepat seperti anak murid-murid dalam Google Meet ni. Jadi jom kita kira kumpulan mana yang menang. Kumpulan roti mendapat 10 wah. 10 wah berikan tepukan. Tanya diucapkan untuk kumpulan roti. Manakala kumpulan pasta mendahului kerana mendapat 15 wah. Wah. Nampaknya pusingan permainan ini baca cepat jawab tepat didominasi ataupun dimenangi oleh kumpulan pasta. Tahniah diucapkan untuk kumpulan pasta. Seronoknya bermain bagaimana permainan. Bagaimana murid-murid dan juga penonton berada di rumah, adakah anda juga berjaya mendapat 5 wah dan berjaya memenangi permainan ini? Kalau kata menang, tahniah diucapkan. Ya, baik, betul Nisa. Tu cikgu. Nampaknya kita dalam pada seronok beraktiviti dan mendapat wah. Kita telah pun tiba di penghujung kelas kita. Cikgu Arif senang minta cikgu untuk lakukan sedikit rumusan kepada murid-murid yang menonton. Ya, betul. Jadi di akhir siaran ini, seharusnya murid-murid di dalam Google Meet dan juga penontonnya berada di mana jua anda yang yang kekal di skrin pasti telah berjaya membaca, memahami dan juga mengenal pasti idea utama berdasarkan bahan rangsangan menu seimbang. Kalau kata tak berjaya capai objektif, macam mana tu? Mudah sahaja. Anda semua boleh rujuk bahan tambahan ataupun sumber yang telah dibekarkan dalam arkib sumberku. Baiklah. Boleh ke pautan yang tertera di kaca televisyen murid-murid nanti tau. Boleh minta bantuan kepada ibu bapa atau abang dan kakak. Baiklah cikgu, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Arif Hadri dari Sekolah Kebangsaan Pandan Indah Kuala Lumpur. Terima kasih kepada jurubahasa isyarat kita pada hari ini iaitu cikgu Nur Ilda dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor, Shah Alam Selangor. Sebelum kita akhiri, saya nak tanya cikgu bagaimana dengan prestasi murid-murid kita pada hari ini? Mudah saja. Tadi kita lihat ramai yang mendapat 5 wah. Jadi keseluruhan prestasi mereka amat baik. Cuma kalau kata nak beri tahap penguasaan 6 ataupun nak berikan yang maksimum, perlu lebih banyakkan latihan lagi. Baiklah. Selain itu, saya ingin ucapkan terima kasih juga kepada para ibu bapa yang menemani murid-murid kita pada hari ini di Google Meet, iaitu murid-murid kita Kairin Rose, Azra Ilana, Azhara dan juga Aisyah Sofia. Murid-murid di rumah, semoga kita berjumpa lagi. Kita akhiri episod kali ini, cikgu, dengan nyanyian. Jom nyanyi bersama-sama. Terima kasih. Kita jumpa lagi.